Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah SWT kerana Alhamdulillah hari ini merupakan hari yang ketiga. Hari ketiga kita dah sempurnakan solat Isyak dan juga solat Tarawih secara berjemaah. Jadi Nabi kita SAW pernah bersabda yang bermaksud sesiapa yang solat Isyak berjemaah seakan-akan beliau telah mendirikan separuh daripada malamnya, dan sesiapa yang solat subuh berjemaah seolah-olah dia telah mendirikan satu malam lah, sebanyak satu malam punya pahala, insya-Allah. Jadi kita Alhamdulillah, walaupun hari ini merupakan malam yang ketiga untuk bulan Ramadan, kita nampaknya kita semua telah mendapat insya-Allah lah, okay, sedikit sebanyak kira qiyamul lail jugalah, sebagaimana Nabi kita SAW bersabda. Jadi hari ini insya-Allah saya telah diamanahkan untuk sampaikan perkongsian sedikit mengenai sabar dengan ketaatan. Kalau kita tengok nak datang masjid ni kena banyak sabar tak? Kena banyak sabar kan. Saya sekarang tinggal tepat Hague Road kan. Nak sampai sini saya tak ada kenderaan sendirilah. Jadi tapi saya ada motor Tapi tadi hujan kan, jadi road basah dan sebagainya. Lepas buka terus kena semayang maghrib, lepas tu terus naik Grab datang sini. Sabar tak? Sabar banyak-banyak kan. Tapi masya-Allah kita telah mengambil amanah ini, jadi insya-Allah kita kena sampaikan jugalah. Jadi walaupun saya mungkin tinggal jauh sedikit, tapi ada abang-abang, tuan-tuan, adik-adik, makcik-makcik, kakak-kakak yang tinggal pun walaupun tak adalah jalan kaki tapi nak kena naik kenderaan sampai sini. Jadi kena banyak bersabar juga. Jadi dalam tadi tu kita sembahyang, saya ada bacakan satu ayat daripada surah Al-Baqarah, yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Tapi ni ayat tadi saya baca wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Surah Azim yang bermaksud dan mintalah bantuan ataupun mintalah pertolongan untuk kita mengamalkan ibadah melalui kesabaran dan juga solat kita. Dan benda ini dan kira ayat ni ada dua lah, ada dua tempat. Yang pertama Allah sebut wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Perkara ini sangatlah susah melainkan bagi orang-orang yang khusyuk. Orang-orang yang dah dapat khusyuk, dia senang sedikit. Dia nak bersabar dalam melakukan ibadat. Dan lagi satu pula ayat 143, Allah SWT sebut innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Jadi Allah sendiri sebut di dalam firman-Nya bahawa untuk kita nak kekal dalam ketaatan, kita nak kena dapat bantuan dengan kesabaran kita dan juga dengan solat. Tapi Allah sebut dengan kesabaran dulu. Wasta'inu bis-sabri. Baru lepas tu was-salah, kemudian baru solat. Jadi di sini memang untuk kita nak beribadah kita sangat-sangat memerlukan bantuan kesabaran kita. Sekarang baru 3 hari kan. Kalau ikut kalender tahun ni memang genaplah 1 bulan bulan Ramadan 30 hari. Maksudnya kita ada lagi 27 hari lagi. 27 hari lagi untuk kita nak rempuh. Dan hari ini pula TGIF kan. Thank goodness it's Friday kan. Thank God it's Friday. Tapi masya-Allah Allah telah memilih
tuan-tuan, abang-abang, adik-adik untuk bersama-sama saya tepat di dalam masjid ni, masya-Allah. Dan selagi kita tepat dalam masjid ni, kita dapat pahala pahala apa? Iktikaf lah. Alhamdulillah. Yang orang lain mungkin tak dapat apabila dia beribadah di rumah. Itu lain dia tempat sini. Tapi nak kekalkan ni, perlu ada kesabaran tak? Perlu ada kesabaran. Perlu ada kesabaran yang banyak. Dan apabila Nabi kita SAW, apabila dia baginda dalam kesusahan, of course Nabi kita bersabar, tapi Nabi kita juga akan solat dulu. Solat 2 rakaat. Dan di sinilah terdapat hadis-hadis tentang mengenai solat hajat. Nabi kita SAW pernah bersabda, yang bermaksud sesiapa yang mempunyai hajat, lalu dia sempurnakan wuduknya, lalu lepas tu dia sempurnakan solat 2 rakaatnya, maka apa yang beliau minta insya-Allah akan dikabulkanlah. Jadi di sini selepas ada kesabaran, kita susuli kalau boleh dengan solat lah kalau boleh. Sebab ini di antara sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan sabar ni masya-Allah di dalam ayat surah Al-Baqarah ayat 143 Allah sebut apa? Sabar ni sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Sabar ni senang nak cakap tapi nak buat senang tak? Susah nak buat Kadang-kadang saya pun nak kena sabar juga kan. Tengah jalan-jalan tersandung batu kita salahkan batu kan. Apa ni batu ni kan. Jadi Nabi kita SAW pernah bersabda, innamas sabru inda sadmatil ula. Innamas sabru inda sadmatil ula. Sesungguhnya kalau kita nak tahu kesabaran kita kan, apabila berlaku perkara yang kita tak suka, kita tengok macam mana kita react lah. Macam mana kita react. Kalau kita punya first reaction kita terus dah kan apalah maki ke na'udzubillah dan sebagainya, maksudnya kesabaran kita ni masih lagi tahap bawah sikit lah. Kan Jadi nak kena biasakan dengan zikir nak kena biasakan dengan zikir Allah. Kan Dan yang paling banyak berzikir atau untuk tolong kita untuk bersabar adalah untuk kita mengamalkan istighfar banyak-banyaklah. Pertama sekali istighfar, sebab istighfar ni kira obat yang paling important untuk harian kita. Untuk harian kita. Sebabnya apa? Dosa-dosa ni yang membuatkan kita lebih tertarik dengan melakukan dengan dosa yang lain. Apabila kita buat dosa kecil, dia akan tarik kita dengan dosa yang lagi besar. Lepas tu kita lost lah. Ini yang orang panggil atau kita belajar sebagai istidraj lah. Istidraj tu maksudnya apa? Dikaburkan mata kita daripada segala kenikmatan. Dengan kenikmatan, Allah kaburkan mata kita daripada hidayah Allah. Jadi Nabi kita sendiri SAW pernah bersabda yang Nabi kita SAW bertaubat 100 kali satu hari. Bertaubat 100 kali sehari. Kan Kalau kita macam mana nak taubat 100 kali sehari, sedangkan Nabi kita SAW tidak melakukan dosa kan. Nabi terpelihara daripada melakukan dosa. Jadi minimum untuk kita adalah untuk beristighfar sebanyak 100 kali satu hari lah, minimum lah. Minimum untuk nak bersihkan hati kita. Bila kita nak buat? Sebab kalau kita tak bagi kita timing, kan nescaya susah untuk kita nak buat perkara ni kan. Jadi saya peruntukkan masa ni, masa apa? Ataupun apa yang diajarkan oleh ulama-ulama kita, masa yang paling sesuai adalah selepas subuh lah atau subuh tu wal mustaghfirina bil ashar Allah sebut dalam Quran wal mustaghfirina bil ashar, dan orang-orang yang melakukan istighfar ketika dalam keadaan sahur, di masa sahur. Masya-Allah kalau hari-hari biasa susah kita nak beristighfar pada waktu sahur. Tapi sekarang kita bangun sahur tak? Kita bangun sahur Jadi senang tak istighfar? Senang nak istighfar. Paling pendek astaghfirullah. Paling pendek astaghfirullah. Kan Baca 100 kali. Saya rasa tak sampai 5 minit dah habis
Dan inilah Masya Allah kita sekarang ada dalam bulan yang sangat mulia, bulan yang Masya Allah orang yang nak sampai pada bulan ni tapi ada yang tak sampai. Saya sendiri ada saudara yang satu hari sebelum masuk Ramadan dia telah pergi untuk bertemu dengan Ilahi. Masya Allah kan. Tetapi Alhamdulillah Allah telah memilih kita untuk sama-sama kita dapat lagi bertemu Ramadan. Jadi kalau boleh kita jangan kita jangan abaikanlah Ramadan kita ini. Jadi istighfar yang paling utama, sebab istighfar ni akan membuatkan kita lebih bersabar. Dan di dalam sini insya-Allah pada bulan ni juga bagus untuk kita renew balik kita punya niat. Sebabnya apa? Selalu kita pergi kerja, betul tak? Kita pergi kerja, tapi niat kita kadang-kadang kita terlupalah apabila kita pergi kerja sebenarnya kita sedang beribadah, kita sedang mencari nafkah. Tetapi apabila dah kerap selalu pergi kerja, dia jadi rutin, kita dah mula lupakan niat murni kita. Sebenarnya kerja ni ibadah kan. Dan kalau satu hari nanti masya-Allah Allah kalau tanya kita apakah yang membuatkan kamu layak ke syurga aku? Kalau satu hari lah Allah tanya kita. Kalau kita tengok balik kita punya masa yang kita luangkan untuk Allah Subhanahu Wa Taala, sebenarnya sangat sedikit. Kalau di luar bulan Ramadan, mungkin kita solat 5 waktu tambah dengan salat sunat rawatib qabliyah ba'diyah, mungkin bolehlah sampai 1 jam. 1 jam dalam 24 jam. Jadi kalau that means kalau kita hidup 24 tahun, maksudnya masa kita untuk beribadah cuma 1 tahun saja dalam 24 tahun kalau kita hidup. Kalau kita dah hidup 50 tahun, maksudnya kalau kita beribadah 1 jam sehari, seolah-olah bersama dengan 2 tahun punya ibadah kalau kita sedang berusia dalam 50 tahun. Jadi kalau nak kirakan kita punya ibadah ni dengan masa untuk Allah, memang kita tak layak lah nak masuk syurga kan. Tetapi apakah yang buatkan kita boleh masuk syurga insya-Allah? Yang pertama sekali, tukar niat kita apabila kita pergi kerja. Tukar niat sekarang, saya ni sedang nak beribadah ni kan. Saya sedang nak mencari nafkah yang halal untuk isteri saya, untuk keluarga saya. Jadi mudah-mudahan daripada kita pergi kerja sampai kita balik kerja adalah juga dalam 11-12 jam tambah 1 jam beribadah, dapatlah kita at least setengah hidup kita ni kita melakukan ibadah seterusnya selama kita hidup. Dan insya-Allah mudah-mudahan kita pun doakan bahawa kita pun jumpa malam Lailatul Qadar kan. Allah sebut apa? Malam Lailatul Qadar ni khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan, betul tak? Okey. Jadi 1000 bulan ni bersamaan kalau kita tengok usia orang-orang Singapura ni kan 1000 bulan bersamaan 83.3 tahun. 83.3 tahun. Usia Singaporean life expectancy at birth for Singaporean kalau mengikut kajian kita dah naik sikit, 84 years average 84 years. Masya-Allah. Tapi Allah sebut apa? Malam Lailatul Qadar ni lebih baik daripada one lifetime. One lifetime. Bayangkan kalau masya-Allah saya tengok banyak senior-senior di sini kan kalau kita dah berusia 60 tahun sekarang kalau tiap-tiap tahun kita dapat Malam Lailatul Qadar, kita telah mendapat ibadah seolah-olah 60 kehidupan 60 kehidupan. Masya-Allah. Berapa? Kan 60 lifetime sebab ni lifetime Allah sebut lifetime Jadi masya-Allah kita doakan bersama yang kita dapat jumpa Malam Lailatul Qadar. Jadi di sini pun ulama membahagikan tentang bagaimana kita nak sabar di dalam ketaatan. Sebenarnya sabar dalam ketaatan ni ada 3 cara.
ataupun dibagikan ke atas 3 pecahan. Yang pertama sekali, sebelum kita nak melakukan ibadah tu, kita nak kena renew kita punya intention lah. Okey, perbaharui niat kita. Lagi-lagi nak datang sini kadang-kadang kita peer pressure kan. Ada orang check-in check-in di Masjid Al-Iman. Faham-faham lah nak semayang Isyak dan Tarawih. Jadi kalau kita tengah check-in ni, biasakan check-in ni kalau boleh kita stop lah dulu. Takut, bukan apa takut kita tak ikhlas dalam melakukan ibadah. Dan Allah berfirman di dalam surah Maryam ayat 65, Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati. Jadi Allah sebut apa? Maka kita beribadahlah dan bersabar dengan ibadah kita. Perlu kita banyak bersabar. Jadi yang pertama sekali macam mana kita nak sabar adalah perbaharui niat kita sebelum kita datang ke masjid ini. Itu yang pertama. Dan yang kedua adalah kita wa'mur ahlaka bis-salati was-sabir. Dan yang kedua, sabar dalam mentaati Allah lebih sempurna dari sabar menjauhkan diri daripada perkara-perkara maksiat. Sebenarnya ulama membagikan kesabaran ni dalam 3 bahagian lah. Sabar mentaati Allah, yang kedua sabar untuk tidak melakukan maksiat, dan yang ketiga sabar untuk kita daripada ujian yang Allah berikan kepada kita ataupun ke atas kita. Jadi yang pertama, kita sebenarnya pengurusan hari ini untuk yang pertama saja, iaitu sabar untuk melakukan ketaatan. Jadi yang pertama sekali untuk perbaharui niat kita sebelum kita melakukan ketaatan itu. Yang kedua, melakukan ketaatan itu sebab itu 20 rakaat ataupun 8 rakaat untuk solat tarawih senang tak? Sebenarnya susah juga kalau hari biasa susah sikit. Hari Jumaat, Sabtu, Minggu maybe senang sikit Hari biasa susah sikit betul tak Tapi Allah berikan kita pilihan untuk kita sembahyang duduk juga Jadi kalau tak boleh sembahyang diri, sembahyang duduk. Kalau tak boleh sembahyang duduk, sembahyang baringlah Tapi kalau dah baring tu, lepas tu ngorok lah. Kan, kalau boleh jangan sampai baring. Tapi kalau dah kronik juga, bolehlah baring. Tapi kalau tak boleh semayang diri, semayang duduk. Tapi pahalanya separuh daripada semayang berdiri. Jadi yang pertama, perbaharui niat sebelum kita beribadah. Yang kedua, sabar melakukan ibadah itu. Dan yang ketiga, setelah kita melakukan ibadah, lepas tu jauhkan diri kita daripada bersifat ujub lah Ujub ni daripada perkataan ajaib lah. Lepas tu kita tunjuk yang saya tak pernah miss tarawih kat masjid. Tak pernah miss. Tiap-tiap tahun saya tak pernah miss pergi umrah. Pergi haji dah 5 kali. Kalau sebelum tu kita selalu macam gitu, kalau boleh kali ini kita jangan macam itulah. Okey. Jadi untuk nak kita konsisten dalam kesabaran ni, dia akan mengambil masa yang tengok orang kalau umur macam saya ni mungkin agak lama sedikit, tapi kalau umur tuan-tuan insya-Allah dia lagi senang sedikit. Okey. Jadi itu saja pengkongsian saya pada hari ini. Jangan kita lupa untuk beristighfar lebih-lebih lagi di waktu sahur. Mudah-mudahan tuan-tuan, puan-puan dan saya sendiri termasuk daripada golongan yang Allah berfirman di dalam Quran, wal mustaghfirina bil ashar, dan mereka yang beristighfar meminta ampun ketika waktu sahur. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.